Majlis hari ini adalah majlis pelancaran tema dari filem Sinaran dan lagu itu berjudul Sinaran Cinta. Idea ni sebenarnya datangnya dari penerbit filem ni lah, Kevin Chin ya. He chose the title Sinaran. Filem ini bukan about me, it's not my autobiography. Saya harap anda akan datang untuk menyaksikan filem Sinaran pada November 26. Percayalah selalu sinaran cinta di hatimu. Saksikan Meletup. Oh, tak payah nyanyi lagi. Oh. Meletup.